I'm Darlene and welcome to Kickstart Monday. Hari ini topik yang Darlene akan share dengan korang adalah Monday Blues. So, apa tu Monday Blues? Okay, Monday Blues ini adalah sebenarnya satu perasaan hampa atau stres atau lebih dikenali sebagai malas yang sering berlaku pada kita di awal hari ataupun minggu. Darlene, apa punca berlakunya Monday Blues ni? Alright, Darlene share dengan korang. Yang pertama, Monday Blues ni berlakunya apabila kita punya mindset ataupun badan telah pun berehat buat setika waktu. Okay, yang kedua pula adalah kurangnya minat kita untuk pergi kerja ataupun tak ada apa yang menarik buka tempat kerja tu. Dan yang ketiga adalah gagal merancang aktiviti sepanjang minggu. Antara simptom-simptom Monday Blues adalah yang pertama, susah untuk bangun pagi. Yang kedua, mudah dan sering mengeluh. Yang ketiga, kurang berinteraksi dengan orang. Dan yang terakhir, mengantuk dan tidak bermaya. Antara kesan ataupun akibat daripada Monday Blues ni pula adalah dia punya, kita punya performance dekat tempat kerja akan kurang and tak produktif langsung. Okay? Yang kedua pula adalah kita punya mood pun go down pada hari tu. So, Monday Blues not good. Cara untuk mengatasi Monday Blues ni sebenarnya senang je. I tak tahulah cara korang macam mana. Tapi kalau Darlene lah, cara Darlene sebenarnya simple as merancang aktiviti sepanjang minggu. Contoh, Darlene bagi contoh, hari Isnin, kalau korang ni jenis yang nak bersiap pergi tempat kerja tu ambil masa sejam, korang bangunlah awal sikit, awal sejam untuk bersiap. So, korang tak adalah rushing. Nanti korang fikir jam lagi apa semua kan. So, korang bangun awal sikit. Lepas tu, kalau korang tak tahu korang nak buat apa, memang korang akan stres. Apa kata kalau korang merancang perjalanan ataupun kerja-kerja korang daripada hari Isnin sampai Jumaat, kalau boleh sampai hari Ahad. Alright, rancang tu termasuk sekalilah korang bangun pagi nak iron baju, nak kejut anak, nak buat breakfast, kalau ada kucing nak bagi makan kucing, semua tu korang kena masuk dalam plan korang. Barulah korang tak stres awal pagi, okay? Dan last sekali, entertainment tu kena tahu termasuk sekali dalam perancangan tu. Sebab kalau korang asyik fikir kerja je, balik dah lah pergi kerja stres. Balik kerja pun stres. Sekarang anak datang, kau dah stres. No. Balik tu korang dah ada rancangan untuk entertainment dengan family. So, bila korang nak balik daripada tempat kerja tu, ni nak balik ni daripada tempat kerja, eh nak balik cepat ni kejap lagi. Nak celebrate birthday anak ke, nak tengok TV, cerita Netflix dengan anak ni kejap lagi. So, itu pun kena masuk dalam perancangan minggu anda. Okay, antara cara lain yang Darlene buat untuk mengatasi masalah Monday Blues ni, simple. Korang kena cari apa yang menarik dekat tempat kerja korang ataupun dekat ofis korang. Bukan cari orang yang menarik. Bukan. Korang kena approach orang. Korang approach orang, bagi salam dekat orang tu and cakapkan something yang, luahkan something yang positif. Korang jangan membawang pula. Membawang tu negatif. Okay? Dah tambah dosa pula tu. Okay. Yang kedua pula adalah korang pakai pakaian macam Darlene. Kalau hari Isnin, siapa yang kena kerja dengan Darlene dia tahu. Hari Isnin je Darlene mesti lawa. Sebab apa? Darlene nak boost Darlene punya confident level. Okay? Sebab hari Isnin, hari permulaan hari ni, Darlene akan pakai colour favourite Darlene. So, I will wear either pink ataupun warna putih. So, colour favourite, muka pun pakai makeup. Kalau kau suka kebaya, pakai kebaya. Macam Darlene suka pakai kebaya. So, hari Isnin je nampak Darlene, mesti kebaya. Pakailah favourite korang kan. Dan last, ni yang Darlene memang sentiasa buat. Tak pernah tak buat. Hari-hari, korang hari Isnin lah terutamanya, komisi start dalam jam kan. So, korang nak hilangkan Monday Blues korang, stres dalam jam ni, korang cuba dengar podcast ataupun berita ataupun benda-benda yang positif. So that korang mindset tu yang dah lembik, letih tu, korang boleh setkan kepada benda yang positif dan korang bersemangat untuk pergi kerja. So, conclusionnya, Monday Blues ni semuanya korang punya mindset je. Apa yang korang practice sebelum ni, korang boleh tukar tau benda tu. Semua ada dekat your mind. Alright? Try to practice and korang tukarlah korang punya mindset tu pasal Monday Blues ni. Jangan layankan sangat. Okay? Sebelum Darlene say bye dekat korang, Darlene nak minta korang support Darlene by like, follow and subscribe channel Darlene. Alright, see you again. Ciao! Pakai kebaya. So hari Isnin je nampak Darlene, mesti kebaya. Pakailah favourite korang kan. Dan last, ni yang Darlene memang sentiasa buat. Tak pernah tak buat. Hari-hari, korang hari Isnin lah terutamanya, komisi start dalam jam kan.
So korang nak hilangkan Monday blues korang, stres dan jam ni, korang cuba dengar podcast ataupun berita ataupun benda-benda yang positif. So that korang mindset tu yang dah lembik, letih tu, korang boleh setkan kepada benda yang positif dan korang bersemangat untuk pergi kerja. So conclusionnya, Monday blues ni semuanya korang punya mindset je. Apa yang korang praktis sebelum ni, korang boleh tukar tau benda tu. Semua ada dekat your mind. Alright, try to practice and korang tukarlah korang punya mindset tu pasal Monday blues ni. Jangan layankan sangat. Okay? Sebelum Darlene say bye dekat korang, Darlene nak minta korang support Darlene by like, follow and subscribe channel Darlene. Alright, see you again. Ciao!